Assalamualaikum. Good morning, yo. Jemput. Okay, hanya aku dengan kawan aku dulu belakang. Tengah tu. Gila. Beza. Mampu dia. Ha, ni kita nak race kan? Nak haram. Kan? Jom. Motor ni nak buat motor ni. Wait ha, LC spek apa? Ha? Spek apa? Ada? LC yang spek apa? Nak limo. Ha, dia punya tulis spek 65. Jack Rock. Okay. Jack Rock eh? Tak nak, tak Jack Rock. Apa yang buat? Kita so, buat yang kelas. Hit. Lepas tu, cam. Tu lah. Nah. Tak tu. Sikit je, tak banyak pun. masuk video eh. Tak tahu apa view. Thank you.
eyes, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.